Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada anda semua. Sebelum ini, kami telah membawa anda ke kota Belanda dan batu bersurat yang penuh bersejarah. Episod kali ini, kita akan mengintai salah satu tempat penginapan yang menarik di Teluk Nipah. Jom kita saksikan. Nipah Guest House telah diusahakan oleh anak tempatan Pulau Pangkor. Mari kita bersama-sama dengan pengusaha Nipah Guest House Pulau Pangkor iaitu Encik Anwar. Nama saya Anwar bin Abdul Razak. Anak jati Pulau Pangkor, dilahirkan pada tahun 68, menetap di Pulau Pangkor sebenarnya, berkahwin dan mempunyai jahiman. Kesal mula beroperasi pada tahun 2009, bulan November. Dan sehingga ke saat ini, kami telah pun beroperasi lebih kurang hampir 7 tahun dan mempunyai 8 unit keseluruhan bertemakan kualiti daripada kuantiti. Sebab itulah jumlah bilik hanya kita kekalkan 8 unit hingga ke saat ini. Nipah Guest House bermutukan kebersihan, keselamatan dan juga keselesaan, yang mana tagline-nya ialah Home Away From Home. Nipah Guest House mempunyai struktur seni bina yang bertemakan English Style. Encik Anwar amat menitikberatkan tentang kualiti berbanding kuantiti bagi memastikan pengunjung berpuas hati serta mengingati Nipah Guest House setelah pulang ke tempat masing-masing. Menurut Encik Anwar, di Teluk Nipah, para pelancong boleh melakukan aktiviti sukan air iaitu berkayak, snorkeling, banana boat, jet ski, berkelah dan sebagainya. Malahan, gerai-gerai makanan amat berdekatan dengan kawasan Teluk Nipah yang mana para pengunjung boleh menikmati pelbagai jenis wadah makanan yang dijual. Di Teluk Nipah juga terdapat kedai-kedai dan gerai-gerai kecil yang menjual barangan kraf tangan, pakaian dan barangan keperluan harian. Di sini juga terdapat satu aktiviti lasak yang baru diperkenalkan oleh Encik Anwar dan rakan-rakannya, iaitu ATV Quad Bike, Raya Bermotor Tempat. Aktiviti lasak ini menerima respon yang sangat positif oleh para pengunjung. Jadi, kepada anda di luar sana, jangan lepaskan peluang untuk bercuti di Pulau Pangkor yang penuh keunikan. Selamat datang ke Pangkor. Jom kita datang ke Pangkor. Have a try, have a dog.